part 3, apa yang boleh kita boleh jangkakan part 3. Yes. Sikit lah kalau ada, kalau boleh. Cancer memang ada kesinambungannya. So masih dalam planning kan, nak pilih. Pasal kita tahu kan, cancer 1 dulu adalah yang terakhir tu, itu adalah ending dia. Ha, dan cancer 2 tu adalah sambung, adalah cancer 1 sebenarnya. Cancer 2 adalah cancer 1 prequel. Ha, prequel. So seperti apa yang semua tahu, abang ada announce dekat dalam Instagram abang, abang nak buat Gangster the finale kan. It's going to be two parts. Wow. Gangster the finale ni ada dua, part 1 and part 2. Dua filem. Ya, dua filem. Untuk kepuasan korang juga kan. Tapi to be honest, sebenarnya abang sebenarnya not into nak buat gangster filem lagi. Pasal abang dah puas tau nak buat filem-filem gangster ni. Tapi kerana permintaan yang begitu tinggi, macam abang cakap, abang pergi mana-mana pun duk kaya gangster, duk panggil Shark. So abang tahu apa, permintaan tu tinggi lah. And then yalah, big studios pun nak abang buat benda ni. So insyaAllah lah, untuk my fans lah kan. Sebab abang tahu kaya gangster ni dah macam, it's a cult kan, dah jadi cult lah kan. So yeah, tunggulah. Bukan je peminat, kami berdua ni pun bertiga dah memang nak tunggu dia punya kan, gangster ketiga ni. Tapi macam mana dia nak selit tu bateri tu nanti kan, itu which universe nak buat, yang mana satu, selepas gangster dua sambungan ke atau sebelum ke. So itu tak apa, tu nanti abang akan fikirkan. Abang nak cakap satu lah, the production value of course going to be better than before. Production value, I mean the dan gambar dia, technical, the equipment, shots, everything. Dan action scene dia lah, abang akan bagi something yang luar biasa, yang Malaysia tak pernah tengok lah. I mean, kena ingat, bukan bila abang cakap macam ni, bila aku cakap macam ni, kau nak tengok bangunan runtuh, bas terbalik. Tak semestinya man. It doesn't matter. Dengan kos yang tidak begitu tinggi, tapi itu dia. Pandai lah aku fikir macam mana. Kau get the idea lah. Kau tengok je. Kau tengok lah, insyaAllah. Insya Allah.